Pernah tak anda terfikir macam mana agaknya sehelai lakaran atas kertas tu boleh tiba-tiba jadi baju yang kita pakai sekarang ni? Ha, dalam kupasan kali ini, kita akan merungkai dunia kreatif reka bentuk fesyen. Kita akan tengok dari mana datangnya idea sampailah kejahitan yang terakhir. Sebenarnya kan, reka bentuk fesyen ni ia adalah seni yang boleh kita pakai. Ia satu proses untuk kita tukarkan satu visi kreatif, mungkin satu idea atau satu perasaan menjadi pakaian dan aksesori yang kita gayakan setiap hari. Jom kita terokai perjalanan yang cukup magical ni. Kita mulakan dengan bahasa rahsia yang digunakan oleh setiap pereka untuk hasilkan karya-karya mereka. Okey, ini plan kita untuk hari ini. Kita akan fahamkan dulu apa tu reka bentuk fesyen, lepas tu kita akan selami elemen-elemen penting dalam rekaan, kita jenguk sikit apa ada dalam bengkel pereka dan akhir sekali, kita ikut prosesnya dari mula sampai siap. Jom kita mulakan dengan soalan paling asas. Apa sebenarnya reka bentuk fesyen ni dan apa je peluang kerjaya yang ada dalam bidang ni? Ringkasnya, ia adalah satu bidang yang kawinkan kreativiti dengan kemahiran praktikal. Pereka ni boleh cipta macam-macam tau daripada adibusana iaitu pakaian eksklusif yang dibuat khas sampailah ke pakaian harian yang kita semua pakai. Dan industri fashion ni bukan pasal pereka je. Ada macam-macam lagi kerja lain. Contohnya macam peramal fashion yang ramalkan tren akan datang. Dan juga perunding imej yang bantu orang lain sempurnakan gaya peribadi mereka. Setiap rekaan yang hebat mesti bermula dengan pemahaman yang mendalam tentang bahasa gaya. Anggap je ia macam ABC untuk seorang pereka. Inilah elemen-elemen asas yang mereka gunakan. Elemen yang pertama ialah bentuk atau siluet. Pereka fesyen ni dia tengok badan kita macam kanvas dan matlamatnya adalah untuk cipta keseimbangan. Contohnya, untuk bentuk segi empat, fokus utama adalah untuk cipta ilusi pinggang yang nampak lebih ramping. Kalau bentuk jam pasir pula yang dah memang sedia seimbang, selalunya mereka akan guna fabrik yang lembut. Tujuannya supaya fabrik tu ikut alunan badan dan serlahkan lagi kecantikan semula jadi bentuk tu bagi bentuk tiga segi terbalik pula ah cabarannya kat sini adalah untuk seimbangkan bahu yang lebar caranya dengan tambah sikit volume atau kembangan pada bahagian bawah badan dan akhir sekali untuk bentuk tiga segi fokusnya dialihkan ke bahagian atas badan selalunya dengan perincian macam collar yang menarik untuk cipta ilusi keseimbangan yang nampak sempurna Garisan ni pula, dia macam satu ilusi optik yang sangat berkuasa. Mereka guna garisan ni dengan strategik. Contohnya, corak berjalur menegak boleh buat kita nampak lebih tinggi dan langsing. Manakala jalur mendatar pula, boleh tambah lebar dekat mana-mana bahagian yang perlu. Warna ni pula bukan setakat hiasan tau. Ia sebenarnya bahasa emosi. Merah contohnya, boleh bangkitkan rasa berani. Biru pula boleh bagi rasa tenang. Jadi, mereka yang bijak akan gunakan psikologi warna ni untuk sampaikan mesej tanpa perlu cakap apa-apa pun. Fashion ni bukan untuk kita tengok je, tapi untuk kita rasa juga. Tekstur fabrik lah yang tentukan personaliti sesuatu pakaian tu. Fabrik sutra yang berkilat akan bagi rasa mewah, manakala denim yang kasar pula akan rasa lebih lasak dan praktikal. Jadi, bila dah faham semua prinsip reka bentuk ni, apa sebenarnya yang seorang pereka tu perlukan untuk mula hasilkan sesuatu? Okey, sebelum gunting sentuh fabrik, yang paling penting sekali adalah ketepatan. Di sinilah alatan macam pita pengukur dan kapur jahit mainkan peranan yang sangat penting untuk pindahkan idea dari atas kertas ke dunia nyata. Lepas dah tanda semua, barulah kepingan fabrik tu dipotong dengan teliti. Kemudian, alatan macam jarum dan mesin jahit mula bekerja untuk menghidupkan kepingan-kepingan kain ini jadi satu bentuk tiga dimensi. Mestilah alatan tadi tu tak akan berguna tanpa bahan-bahannya. Daripada pemilihan fabrik yang jadi macam kulit pakaian, sampailah ke butang dan hiasan trimming yang jadi sentuhan pribadi, setiap pilihan tu sangatlah penting. Jadi, macam mana semua elemen, alatan dan bahan ni digabungkan untuk hasilkan sehelai pakaian? Semuanya ikut satu proses yang sangat teratur. Proses ni sebenarnya satu perjalanan yang sangat teliti. Ia bermula dengan ukuran dan lakaran pola. Lepas tu potong fabrik, cantumkan semua kepingan tu dan diakhiri dengan sentuhan kemasan. Setiap langkah ni sikit demi sikit membawa rekaan tu dari sekadar konsep kepada realiti. Jadi, lain kali bila anda pilih pakaian, ingatlah anda bukan setakat pakai kain, anda sebenarnya sedang memakai sebuah cerita, hasil gabungan seni dan kemahiran. Bila kita faham asas-asas ni, kita akan lebih hargai setiap jahitan pada pakaian kita. Persoalannya sekarang, kalau anda diberi peluang, rekaan macam mana yang anda akan cipta?